Manakala 25C adalah betul-betul masuk dalam jurisdiction IPCC. Jumlahnya 7. Jadi dalam 7 ini, antaranya nature of the cases itu adalah anggota PDRM membuat aduan terhadap atasannya ataupun pengadu membuat aduan kerana tiada tindakan ke atas aduan awalnya. Ada juga aduan daripada 7 ini yang bersifat isu integriti, maknanya pemilihan rekrutmen pangkat inspektor itu dikatakan ada unsur-unsur yang kompromis soal integriti. Kemudian ada juga yang bersifat gangguan seksual. Ada 7. Yang Berhormat bertanya apakah hasil IPPP setakat ini? 7 itu Yang Berhormat masih dalam proses siasatan. Terima kasih. Silakan Bukit Kelugo. Terima kasih Yang Berhormat Menteri kerana memberi jawapan yang baik tersebut. Saya ada dua soalan yang berkaitan daripada jawapan tersebut. Pertamanya, daripada 7 kes ataupun 7 aduan tersebut yang diambil tindakan, itu merupakan satu jumlah yang agak kecil daripada jumlah besar, iaitu 348 aduan. Kalau tak silap, itu yang jawapan YB Menteri tadi. Jadi memandangkan keadaan tersebut, adakah IPCC ini mempunyai matlamat ataupun objektif yang efektif dalam menangani aduan-aduan terhadap pihak polis, terutamanya daripada pegawai aduan daripada pegawai bawahan kepada berkenaan terhadap pegawai atasan. Keduanya, Yang Berhormat Menteri, IPCC ini telah pun dirujuk ataupun describe dengan izin Tuan Yang Dipertua oleh Amnesty International sebagai satu undang-undang yang agak regresif dengan izin dan tidak mempunyai kuasa yang secukupnya ataupun memadai kalau kita berbanding dengan EAIC dan IPCMC yang pada dulunya asalnya mungkin akan di table tetapi tidak. Jadi memandangkan keadaan tersebut, adakah pihak kerajaan berniat untuk memperkukuhkan ataupun memperkasakan IPCC ini untuk memberi lebih kuasa kepadanya untuk menangani aduan-aduan terhadap pegawai polis ini. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sila Menteri. Tuan Sri, terima kasih Bukit Gelugo. Prinsip yang kita pegang Bukit Gelugo, sesuatu undang-undang itu sifatnya adalah dinamik, bukannya statik. Bermaksud IPCC yang baru berkuat kuasa setahun, saya fikir pendekatan yang lebih munasabah adalah beri ruang, berikan kepercayaan kepada IPCC untuk perform dengan izin. Dan akan sampai satu tempoh, saya berpendapat mana-mana kerajaan yang bertanggungjawab sekalipun tidak boleh untuk mengekalkan sesuatu akta atau undang-undang. Tapi buat masa sekarang, kita berpendapat bahawa kewujudannya itu memadai. Dan Yang Berhormat Bukit Gelugur timbulkan kenapa angkanya sangat kecil, 7 berbanding dengan 348. Kerana akta IPCC itu sendiri membenarkan untuk penyisihan dibuat merujuk kepada otoriti lain yang juga mempunyai bidang kuasa untuk menyiasat dan buat penguasaan. Sebab itu jumlah yang paling besar dalam 348 itu bila diagihkan adalah termasuk di bawah aduan yang bersifat jenayah. Yang ini berkaitan dengan kekerasan, gangguan seksual, dadah, pemalsuan dokumen, ugutan atau isu-isu integriti. Ya, yang ini sudah tentu dalam akta polis itu sendiri ada bidang kuasa yang jelas. Jadi buat masa sekarang, Tuan Sri Yang Dipertua, pendirian yang diambil oleh KDN menyusul soalan ini ialah kewujudan itu adalah satu kewujudan yang boleh kita pertahankan dengan kita mengambil pendekatan bahawa pada hari muka di mana ada keperluan untuk kita melihat semula akta ini, itu akan kita teliti pada ketika itu. Terima kasih. Baik, saya jemput Jerulun.
Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Dalam usaha membuat penambahbaikan IPCC, misalnya memperhalusi semula dapatan laporan Suruhanjaya Diraja 2005 yang antara lain telah memperincikan syor untuk penambahbaikan operasi dan tata kelola sistem kepolisian seperti tangga gaji, pembangunan kerjaya, kebajikan dan peningkatan kemahiran anggota polis. Soalan tambahan saya ada tiga. Yang pertama, apakah pendekatan kerajaan agar ia juga diseimbangkan dengan komitmen kerajaan dalam meningkatkan operasi dan pengurusan PDRM secara menyeluruh? Yang kedua, apakah penambahbaikan atau perubahan yang sedia dirancang untuk kerangka IPCC berdasarkan hasil dan cabaran yang dihadapi setahun yang lalu? Dan yang akhirnya, apakah langkah ke hadapan bagi memastikan kecekapan penyelesaian terhadap aduan-aduan tersebut kepada IPCC? Sekian Yang Berhormat. Sila Menteri. Menteri, terima kasih rakan saya dari Jerlon. IPCC, Akta IPCC atau kita panggil Akta 839, memang ada di dalamnya ruang yang diberikan kepada IPCC untuk menasihati kerajaan mengenai penambahbaikan terkait dengan kebajikan, kesejahteraan anggota, persekitaran tempat tugas, beban kerja, risiko keselamatan dan juga keperluan tempat tinggal mereka. Dia sangat precise. Betul ada. Baik. Setahun sudah beroperasi. Yang Berhormat bertanya apakah way forward. Ya. Tumpuan sekarang adalah untuk menunjukkan hasilnya. Dan ianya diadun melalui kita merangka beberapa perkara. Yang pertama, IPCC ini satu benda baru, maka kita rangka prosedur operasi standard aduan dan siasatan. Dia tak boleh biar dalam vacuum, kosong. Yang kedua, kita membangunkan IPCC Complaint and Investigation Management System. Ini sedang dibangunkan. Yang ketiga, kita melaksanakan mesyuarat status aduan secara berkala dengan jabatan atau agensi. Misalnya, IPCC terima aduan. Aduan itu terkait dengan rasuah. Kita salurkan kepada SPRM. Bermula daripada situ, satu proses untuk mendapat maklumat tentang progres siasatan itu dilakukan secara berkala, dan kepada pengadu kita maklumkan hasil progres siasatan dari masa ke semasa. Itu beza dia punya ni. Kemudian kita tengok ada keperluan untuk kita menyebarluaskan lagi kesedaran rakyat terhadap kepentingan membuat laporan salah laku yang lengkap, cepat dan berkredibiliti. Sebab setahun bila kita analisis aduan, masih besar lagi angkanya aduan yang tak lengkap. Dia tak nyatakan siapa, bila, di mana, bagaimana, tak lengkap. Jadi itu ekoran daripada kesedaran tentang keperluan membuat laporan itu harus dengan fakta yang lengkap. Jadi usaha untuk meningkat kesedaran itu kita buat. Itu jawapan saya terhadap way forward yang soalan Jerlon. Terima kasih Tan Sri. Baik, terima kasih Yang Berhormat. Sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan bagi jawab lisan pada hari ini. Betul, di bawah peraturan masyarakat 62. Tan Sri Dipertua. Yang Pertua, point of order. Point of order apa itu? 36-12. Kena dengan satu usul yang saya hantar pada tempoh hari 1 Julai. Satu usul bertarikh 1 Julai. Saya ingin merujuk WB Julutong, dah tak ada bak, tadi ada, ke jawatankuasa hak dan kebebasan. 1 Julai. 1 Julai. Hari ini berapa bulan? Hari ini dah 18. Ya, 18. Dapat jawapan belum? Belum dapat jawapan. Belum dapat jawapan. Yang saya dapat adalah surat menyertakan jawapan daripada YBRSN Raya.
Ada. Tiga bertaraf. Maksudnya tiga investigation sedang berlaku. Ya. Maksudnya investigation sedang berlaku. Ya. Maknanya apabila YB tulis pada saya. Hari ini dah hari akhir masalahnya. Ya. Sebab saya dah nyatakan. Hari akhir kita bersidang. Ya. Ya. Tetapi tidak maksudnya saya tidak boleh investigation lagi. Tapi biar. Jadi tunggulah jawapan saya. Yang pertama kena dengar dulu yang jawapan. Aduan ada. Saya dan juga jawapan. Itu jawapan dia. Jadi saya akan kumpulkan jawapan-jawapan semua dan saya akan buat keputusan. Okey, itu peraturan kita. Baik, terima kasih. Jadi maknanya saya boleh kata macam-macam lah setakat ini, mana kalau dia boleh mengeluarkan YB masukkan usul pertuduhan mengatakan kerajaan Terengganu membeli Mercedes dengan wang royalty. Bermakna saya juga boleh mengatakan dia ini paraya sebenarnya. YB, listen macam mana? YB qualified lawyer. Ya, betul. Perundangan. Tapi saya dah hantar arahan pun jawapan saya. Iyalah, tunggu jawapan saya. Simple. Saya kena buat soalan yang simple. It doesn't matter simple itu tidak, tapi saya kena buat investigation. Okey, sila duduk. Okay? Sila duduk. Terima kasih. Baik, sabar betul. Silakan. Saya usah. Dua lagi perkara tentang sabar Yang Berhormat. Setiap hari. Dua lagi perkara tentang petua. Petua yang pertama yang saya minta daripada Tan Sri berkenaan dengan aturan mesyuarat harian berkenaan dengan soalan-soalan. Saya dapati dalam 2-3 hari lepas ada soalan yang pertama daripada kerajaan, yang kedua daripada pembangkang, yang ketiga kerajaan, yang keempat pun juga kerajaan, iaitu yang 6 orang yang diisytiharkan bukan lagi ahli kepada Bersatu. Jadi macam mana sekarang? Kerajaan. Ya, dia bukan kerajaan. Habis dia duduk dalam keadaan mana? Dia sebagai apa sekarang? Bloknya ialah pembangkang. Yang kerajaan sampai sini saja. Ini ialah pembangkang. Walaupun dia bukan PN. Kalau dia bukan ahli macam mana? Mana dia bebas? Ya, dia bukan kerajaan. Saya tak sebut bebas. Saya sebut dia bukan kerajaan. Bukan kerajaan walaupun bukan ahli lagi. Bukan ahli. Dia yang berhormat tidak berparti yang berhormat. Oh, jadi bebas. Jadi senanglah duduk dalam ni. Tak ada ahli pun. Okay. Yang Berhormat, okay. Yang Berhormat kena baca ni. Hak menyusun ini hak saya. Ya, bukan betul. Yang Berhormat tidak boleh pertikaikan. Beluran ada di sini. Tanya Beluran. Tapi, Beluran kan ketua WIC. Tapi tidak adil lah. Bukan soal adil. Cuba tengok jumlah. Tak apa, okey. Yang kedua, petua yang kedua. Petua yang kedua, boleh tak sebagai speaker? Besut, duduklah Besut. Besut. Okey, okey. Hakim okay, apa okay. Ni Besut? Besut. Besut duduklah Besut. Undulangan. Undulangan. Okay. Ini Haji Mapro ke apa? Ini pendang tanya. Eh, kamu jangan kacau lah. Ini pendang tanya. Besut, duduk. Buang masa. Ini peluang buang saya. Masa. Duduk, duduk. Buang masa. Hakim apa ni? Hakim buat jangan sakit. Buang masa. Duduk, duduk. Duduk. Tak faham. Duduk. Duduk. Peraturan dia duduk. Tak faham, faham. Besut. Besut. Buang masa ni. Buang masa. Orang nak keluar ke macam. Orang nak keluar ke macam. Duduk. Welcome back. Buang masa ni. Haji. Duduk. Saya lama tak pakai. Saya tak pakai hammer ni. Satu lagi. Hari ini gatal sering. Saya kata tangan ni. Duduk. Welcome back, Guru Langat. Welcome back. Duduk. Saya diminta sebenarnya. Duduk. Saya tak nak dengar lah. Duduk. Silakan, Omar. Tuan Sri Yang Dipertua, bahawa menurut Peraturan Mesyuarat 62, saya mohon DR 13 2024 rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 rang undang-undang mufti wilayah persekutuan 2024 DR 19, kan? Ya, DR 19. Okey, sebutkan DR sekali ya. Ya, DR 18 2024 rang undang-undang pentadbiran undang-undang Islam wilayah-wilayah persekutuan pindaan 2024 dan DR 2024 rang undang-undang tata cara mal mahkamah syariah wilayah-wilayah persekutuan pindaan 2024 seperti yang tertera di nombor 4 hingga 7 dalam aturan urusan mesyuarat dan usul-usul pada hari ini ditangguhkan bacaan kali kedua dan ketiga dan dibawa ke mesyuarat akan datang. Terima kasih. Baik, terima kasih. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul. Tuan Yang Dipertua, boleh nak bertanya saja kepada okay. Adakah ada hasrat pihak kerajaan
untuk rang-rang undang-undang tersebut dibawa ke Select Committee yang berkaitan? Sekadar pertanyaan. Ya, tapi saya ingat bukan menteri yang akan jawab sekarang, ya. Sebab ini bidang bukan kuasa bidang menteri. Ya, saya akan tak bincang. Tak perlu jawab. Saya sekadar saya akan bincangkan dengan ketua majlis, insya-Allah. Terima kasih. Atau orang urusan mesyuarat dan usul-usul penerangan daripada pengerusi jawatan kuasa kira-kira wang negara berkenaan pengurusan dana latihan dan keberkesanan program latihan HRD Corp di bawah peraturan mesyuarat 14.1L. Baik, Yang Berhormat, pengerusi jawatan kuasa kira-kira wang negara akan memberikan penerangan berkenaan isu pengurusan dana latihan dan keberkesanan program latihan HRD Corp. Apa yang akan berlaku ialah pengerusi akan ada masa 10 minit. Hari ini tidak ada pengundian untuk ini. Selepas itu saya akan jemput pembahas dua daripada kerajaan, iaitu Paya Besar, Putrajaya, Pasir Gudang dan Pendang, dan saya beri 3 minit setiap seorang. Lepas itu akan ada pergolongan yang akan saya maklumkan nama mereka kemudian. Silakan pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Speaker. Hari ini merupakan hari yang cukup bersejarah kerana PAC telah pun diberi ruang untuk membuat penerangan mengenai laporan PAC di Dewan Rakyat buat julung kalinya. PAC telah pun wujud sejak daripada 65 tahun yang lalu, sebuah jawatan kuasa pilihan parlimen yang mempunyai kuasa paling luas dalam semua jawatan kuasa pilihan di parlimen kerana ia bukan sekadar terletak di bawah peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat tetapi juga mencakupi Akta Majlis Parlimen, keistimewaan dan juga kuasa 1952, malah termasuk di bawah arahan perbendaharaan pindaan 2023 serta perkeliling am bilangan 1 tahun 2024 organisasi kementerian-kementerian jabatan Perdana Menteri. Tuan Yang Dipertua, jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC telah pun membentangkan laporan PAC berhubung pengurusan dana latihan dan keberkesanan program latihan pembangunan sumber manusia HRD Corp di bawah Kesuma Kementerian Sumber Manusia di Dewan Rakyat pada 4 Julai 2024. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini laporan ini merupakan laporan pertama PAC Parlimen ke-15 yang dihasilkan melalui punca kuasa di bawah Peraturan Mesyuarat 77-1D, iaitu isu yang bukan di bawah laporan Ketua Audit Negara. Sebaliknya, apa-apa perkara lain yang difikirkan oleh jawatan kuasa itu patut diperiksa atau apa-apa perkara yang diserahkan kepada majlis kepada jawatan kuasa itu. PAC membuat keputusan untuk memulakan proceeding HRD Corp berhubung isu ini demi kepentingan awam, memandangkan Syarikat Jaminan Kerajaan CLBG diberikan tanggungjawab dan kuasa di bawah Akta Pengurusan Sumber Manusia PSMB 2001 untuk mengutip duit rakyat. Jadi seharusnya dipastikan wang yang dikutip itu benar-benar digunakan mengikut apa yang telah pun ditetapkan di bawah Akta PMSB 2001. HRD Corp adalah merupakan sebuah CLBG di bawah kelolaan Kementerian Sumber Manusia yang tertakluk di bawah Akta PMSB 2001. Matlamat penubuhan syarikat adalah bagi pengenaan dan pemungutan lebih pembangunan sumber manusia bagi maksud penggalakan latihan pembangunan pekerja, perantis dan latihan serta penubuhan dan pentadbiran kumpulan wang. Wang yang dikutip ataupun lebih dikenali sebagai levy dikenakan kepada majikan yang mempunyai pekerja 10 atau lebih warga negara Malaysia pada kadar 1%. Manakala majikan yang mempunyai kurang daripada 10 pekerja warga negara Malaysia dikenakan levy pada kadar 0.5%. Jadi dalam menjalankan proceeding ini, PAC telah pun menetapkan terma rujukan 10 proceeding yang telah pun kami adakan bermula daripada 23 Oktober sampai 12 Mac 2024. Dan secara peruta untuk menyiapkan laporan HRD Corp ini, PAC bersama dengan ex officio yang terdiri daripada 7 agensi kerajaan persekutuan, iaitu Jabatan Peguam Negara, Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Kewangan Malaysia, Jabatan Audit Negara, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Kementerian Ekonomi, Jabatan Akaunten Negara, yang mengambil lebih kurang masa 50 jam man's hours bermula daripada prosiding sampailah laporan ini dibentangkan di Dewan Rakyat. Dan seramai 22 orang saksi dipanggil untuk memberikan keterangan. Jadi melalui prosiding yang diadakan, PAC mendapati bahawa jumlah kutipan levy yang dicatatkan oleh HRD Corp ini telah meningkat dengan begitu ketara sekali, iaitu sebanyak RM2.134 bilion pada tahun 2023 berbanding pada tahun 2020 itu hanya sebanyak RM475 juta.
Peningkatan yang begitu ketara ini adalah akibat perluasan Akta PSMB 2001 pada 1 Mac 2021 di mana kenaan levy ini telah diwajibkan kepada semua sektor industri berbanding sebelum ini hanya 3 sektor. PSU juga telah dimaklumkan dalam prosiding bahawa levy yang tidak digunakan oleh majikan dalam tempoh 2 tahun akan dikategorikan sebagai unutilized levy, dan tempoh ini dilihatkan terlalu singkat memandangkan ia tidak dapat membantu perusahaan kecil dan sederhana PKS untuk menggunakan dana latihan tersebut, sehingga kini tiada semakan semula dibuat oleh ALP dan juga tempoh selama 2 tahun itu masih lagi terpakai sehingga hari ini. Perlu diingatkan bahawa HRD Corp ini bukanlah satu institusi pelaburan, namun PSC mendapati bahawa HRD Corp telah pun melabur dalam pelbagai aktiviti pelaburan dengan menggunakan levy sebagaimana put and call option. Pelaburan ini adalah berisiko tinggi dan boleh mendedahkan HRD Corp kepada risiko kerugian yang besar. Dapat dilihat juga bahawa sebahagian daripada hartanah yang diberi oleh HRD Corp tidak melalui proses perolehan dan pembelian hartanah yang konsisten. ALP HRD Corp juga tidak dibekalkan dengan maklumat-maklumat yang lengkap bagi sesuatu pembelian hartanah. Justeru terdapat perolehan dan pembelian hartanah yang mencurigakan dan ia dikhuatiri akan mendatangkan kerugian kepada HRD Corp. Selain daripada itu juga, PSC telah pun mendapati kelemahan dalam pengurusan HRD Corp dari segi tadbir urus dan tata kelola. Tetuan Ernst & Young telah pun menjalankan kajian dan semakan terhadap tadbir urus HRD Corp secara menyeluruh, dan laporan komprehensif ini telah pun disediakan pada tahun 2018. Namun laporan ini tidak dibentangkan dalam mesyuarat lembaga pengarah HRD Corp dan tidak diedarkan pun kepada ALP. Susulan dengan itu, syur-syur penambahbaikan yang telah pun dibuat dan dikemukakan oleh Tetuan Ernst & Young tidak diambil tindakan sepenuhnya. Hasil daripada prosiding yang diadakan, PSC telah pun membuat 15 rumusan, iaitu yang pertamanya, HRD Corp melalui mesyuarat lembaga pengarah pada 27 Februari 2024 telah pun bersetuju supaya kutipan levy ini dan operasi HRD Corp diperakaunkan secara berasingan sejajar dengan perkara yang telah pun dibangkitkan oleh PAC sewaktu prosiding. Kedua, levy yang tidak digunakan dalam tempoh 2 tahun akan dikategorikan sebagai unutilized levy, forfeited levy. Penentuan tempoh unutilized levy selama 2 tahun telah menyebabkan banyak perusahaan kecil sederhana tidak dapat memanfaatkan dana latihan yang telah pun dicarum kerana tidak dapat mencapai kos minimum untuk mereka menyediakan melaksanakan latihan. Ketiga, pemindahan unutilized levy tidak dibentangkan dalam mesyuarat lembaga pengarah HRD Corp walaupun telah diminta oleh ahli lembaga pengarah. Walau bagaimanapun, pihak pengurusan HRD Corp berpandangan pindahan levy ke tabung unutilized levy tidak perlu melalui ALP mengikut Akta Pembangunan Sumber Manusia 2001. Yang keempat, pelaksanaan caj perkhidmatan 4% terhadap penyedia latihan telah diluluskan oleh ALP HRD Corp pada tahun 2019 dengan niat untuk menampung perbelanjaan operasi HRD Corp tanpa bergantung kepada pelaburan. Namun ianya telah pun dibantah oleh pihak industri dan pelaksanaan ini telah ditangguhkan bagi memberi ruang kepada HRD Corp untuk menambah baik pengurusan latihan. Walau bagaimanapun, di bawah pengurusan HRD Corp yang baru iaitu pada tahun 2020, caj ini telah pun dilaksanakan dengan menggunapakai kelulusan asal tanpa dirujuk semula kepada ahli lembaga pengarah. Walaupun caj perkhidmatan 4% yang dilaksanakan, HRD Corp terus giat dan agresif melaksanakan pelaburan yang mungkin membawa risiko kepada wang levy yang digunakan dalam pelaburan tersebut. Matlamat dan fungsi utama HRD Corp adalah pembangunan sumber manusia bagi maksud penggalakan latihan dan pembangunan pekerja, perantis, pelatih dan bukan institusi pelaburan. Yang keenam, panel pelaburan HRD Corp tidak melaporkan aktiviti pelaburan yang sepatutnya kepada ALP disebabkan justifikasi merupakan justifikasi pihak pengurusan bahawa pengurusi panel pelaburan itu juga merupakan adalah pengurusi ALP. Ini menyebabkan ALP tidak dapat memantau aktiviti pelaburan HRD Corp secara keseluruhan sekaligus mengenepikan
peranan ahli lembaga pengarah sebagai pihak yang bertanggungjawab terhadap hala tuju HRD Corp. Dan yang ketujuh, mengikut Akta PSMB 2001, Wakil Bank Negara Malaysia perlu dilantik sebagai salah seorang ahli panel pelaburan, walau bagaimanapun sejak 2017 tiada wakil Bank Negara Malaysia dalam panel pelaburan HRD Corp. Dan perkara ini adalah bertentangan dengan Akta PSMB 2001. Yang kelapan, proses kelulusan pembelian hartanah HRD Corp telah pun melalui satu proses melalui pelbagai kaedah perolehan dan tidak melalui satu proses PIYN prosedur yang konsisten. Selain itu, terdapat transaksi pembelian hartanah yang tidak dibekalkan dengan dokumen yang lengkap kepada ALP HRD Corp. Yang kesembilan, peruntukan latihan yang digunakan daripada dana bukan levy, geran kerajaan dan sebagainya adalah terdedah kepada risiko ketirisan penyelewan kerana tidak ada SOP serta pemantauan. Kesepuluh, tindakan ketua eksekutif mendapatkan tanda tangan timbalan ketua setiausaha operasi Kementerian Sumber Manusia dalam surat bertarikh 15 Februari 2022 memberikan gambaran kepada ALP HRD Corp bahawa ianya adalah kelulusan untuk meneruskan projek skill passport. Yang ke-11, Menteri Sumber Manusia pada tahun 2022 dan ahli lembaga HRD Corp telah pun dimaklumkan oleh Ketua Eksekutif HRD Corp bahawa perjanjian skill passport tidak membawa apa-apa implikasi kewangan kepada HRD Corp, dan ini adalah bercanggah dengan jadual 3 perjanjian yang menyatakan bahawa HRD Corp akan membayar New Mines Sdn Bhd berjumlah RM12 bagi setiap kali penggunaan. Yang ke-12, ALP HRD Corp juga telah dimaklumkan bahawa oleh Ketua Eksekutif HRD Corp bahawa program Micro Credential telah pun memperoleh persetujuan Agensi Kelaikan Malaysia MQA untuk dilaksanakan dengan syarikat MACS. Walau bagaimanapun, MQA menyatakan tidak pernah memberi kebenaran kepada mana-mana pihak untuk melaksanakan pengasahan kualiti Micro Credential bagi pihak MQA mahupun melantik mana-mana pihak untuk berunding dengan mana-mana universiti berkaitan Micro Credential mewakili MQA. Laporan yang ke-13, laporan kajian dan semakan bertarikh 18 Oktober 2018 terhadap tadbir urus syarikat yang telah pun diberikan oleh Tetuan Ernest N. Young tidak dibentangkan pada ALP HRD Corp. Lantaran itu, sosok penambahbaikan tidak dapat dilaksana. Dan ke-14, dalam HRD Corp, setiausaha syarikat dan ketua pegawai undang-undang HRD Corp adalah individu yang sama, dan ini telah mengakibatkan keputusan dan nasihat yang diberikan banyak memihak kepada pengurusan HRD Corp dan tidak membantu ahli lembaga pengarah dalam melaksanakan tanggungjawab mereka. Dan yang keakhir, rumusan yang kita perolehi, kelewatan pelantikan pengurusi HRD Corp telah pun menimbulkan beberapa isu tata kelola dalam HRD Corp. Dan PAC juga telah membuatkan beberapa syur penambahbaikan. Itu saja, masa pun sudah tamat. Terima kasih Yang Dipertua. Baik. Terima kasih. Satu puntangan yang baik. Sekarang saya buka untuk perbahasan, dan seperti yang saya sebut tadi, 4 orang telah pun dipilih dan setiap orang diberikan 5 minit, bukan 3 minit. Tambah lagi. Baik, saya jemput sekarang Pai Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Dipertua kerana membenarkan saya untuk turut serta memberi pandangan berkaitan penerangan laporan jawatankuasa kira-kira wang negara PAC. Saya mewakili Ahli Parlimen Kerajaan mengucapkan tahniah dan syabas kepada Tan Sri Dipertua kerana membenarkan penerangan yang dibuat oleh PAC dan JKPK. Tahniah dan terima kasih Tan Sri. Tahniah juga saya ucapkan kepada pengerusi PAC dan seluruh jawatankuasa PAC kerana tidak menunggu laporan Ketua Audit Negara untuk mengambil proceeding. Ini suatu tindakan yang sangat jauh ke hadapan. Tan Sri Dipertua, apabila saya mendengar teliti ucapan penerangan daripada pengerusi PAC tadi, saya merasakan hati saya ini berbau rasa marah ada, rasa kesian pun ada. Boleh chip in sikit? Lah, belum apa lagi dah chip. Saya pun geram ni Yang Berhormat, dengar pengerusi PSC membetuhan kepada kita. Yang Berhormat, Pai Besar, apakah Yang Berhormat melihat bahawa terdapat pelanggaran tata kelola yang terlalu luar biasa? Dan saya lihat perbuatan pentadbir
pentadbir ini dapat ini BHD ini. Macam delight robbery yang pertua, rompakan di siang hari dilakukan kepada kerajaan dan rakyat. Minta yang berhormat buat komen betul-betul. Tazir Pertua, saya berkongsi rasa seperti mana Yang Berhormat Kina Batangan. Kalau dia rasa seolah-olahnya ada rompakan di waktu siang, saya rasa ucapan beliau masuklah dalam ucapan saya. Kenapa Tan Sri Pertua? Isu ini adalah isu yang besar. Kerajaan memberi mandat kepada HR Dukop bukan mandat yang biasa. Kenapa? Kerana isu daya saing negara ini makin hari makin jatuh, Tan Sri Pertua. IMD Report 2024 menyatakan negara kita telah jatuh ke tangga 67 daripada 34. Dan ini semuanya adalah asasnya kepada produktiviti negara. Dan produktiviti negara, Tan Sri Pertua, tidak akan lari daripada mandat yang diberi oleh kerajaan kepada HR Dukop. Bukan sahaja mengutip levy, tetapi perlu membuat latihan kepada pekerja-pekerja khususnya yang berada syarikat dalam Malaysia ini, Tan Sri Pertua. Itu sebabnya saya yakin kalau kita tidak ada masalah tata kelola, mungkin sikit sebanyak akan memberi sokongan kepada laporan IMD 2024. Dan saya melihat 12 ke 14 carangan rumusan yang dibuat oleh Syarikat yang dibuat kepada Syarikat oleh PAC merupakan satu kecurangan tata kelola yang cukup-cukup tinggi yang mesti kita atasi. Ia tidak boleh hanya diatasi di peringkat pentadbiran, tetapi kita mesti mengubah business model supaya ia dapat menyumbang kepada dasar daya saing negara yang akhirnya akan meningkatkan mutu dan nilai kita. Kita berikan latihan yang cekap kepada rakyat Malaysia. Kita yakinkan pelabur di luar sana, mereka melabur di Malaysia ini akan mempunyai pekerja-pekerja yang akan diberi latihan. Bukan sikit, Tan Sri Pertua, 0.5% kepada 1% yang dikutip. Dan tadi dinyatakan peningkatan begitu tinggi selepas kita jadikan keseluruhan sektor untuk dikutipkan levy. Tetapi kecurangan tata kelola ini perlu kita atasi segera supaya kita tidak melihat niat HRD Corp ketika diwujudkan. Saya teliti Hansard, Tan Sri Pertua, ketika kita membincangkan perkara ini dalam Dewan Rakyat. Begitu usaha murni our forefather dengan izin untuk memastikan kita mendapat latihan yang secukupnya. Dan inilah HRD Corp mesti melakukan. Saya lihat, Tan Sri Pertua, business nature yang telah disebutkan oleh PAC sebentar tadi. Walaupun kita mempersoalkan adakah HRD Corp ini melaksanakan mandat atau tidak, itu perkara-perkara yang mungkin dari segi datanya begitu tinggi, 400,000 naik kepada 1.2 juta daripada 2020 kepada 2023. Ya, kita setuju dari segi kuantitinya, tetapi dari segi kualitinya, Tan Sri, adakah kualitinya seperti mana yang dilaporkan laporan audit, nama dan IC orang yang sama berulang-ulang kali? Itulah yang saya sebutkan tadi. Kita jangan hanya melihat dari segi konteks kuantiti itu, tetapi kita mesti kembalikan the new business model kepada HRD Corp ini, Tan Sri Pertua, supaya ia dapat memberi keyakinan, Tan Sri Pertua. Dan akhirnya, Tan Sri Pertua, kejatuhan nilai pembangunan modal insan kita ini akan memberi kesan yang besar kepada ekonomi negara. Akhir, Tan Sri Pertua, saya minta sangat, Tan Sri Pertua, supaya bukan sahaja CLBG, Company Limited Board Guarantee ini diberi perhatian oleh PAC, tetapi saya minta sangat juga pengurusan GLC-GLC negara kita ini mesti mempunyai ruh dan semangat rakyat Malaysia. Kerana apa? Kerana kita mesti mempunyai peneraju di GLC dan CLBG ini orang Malaysia yang mempunyai jiwa Malaysia, yang mempunyai rasa kasih sayang kepada Malaysia. Kerana apa? Kita kutip duit rakyat Malaysia dan kita perlu perkasakan rakyat Malaysia. Kita tidak boleh membiarkan mereka yang menerajui GLC-GLC dan CLBG ini tidak mempunyai rasa maruah dan tanggungjawab kepada negara kita. Terima kasih, Tan Sri Pertua. Baik, terima kasih. Saya jemput Putrajaya. Terima kasih, Tan Sri Pertua. Bila kita teliti laporan yang disediakan oleh PAC ke atas HRD Corp, kita lihat
dan juga tadi pembentangan oleh pengerusi PAC, kita lihat banyak kelemahan-kelemahan yang disebut dan yang dijelaskan. Dan dalam konteks ini, kalau kita lihat secara umumnya, ini merupakan sindrom duit banyak dan duit itu duit orang. Dan dalam konteks perakaunan, dalam konteks corporate governance, kita panggil konsep yang paling penting perlu diteliti di sini adalah apa yang kita panggil agency theory. Maknanya HRD Corp ini merupakan agen yang memegang wang yang diberikan oleh syarikat-syarikat tadi. Sebab itu dalam konsep ini kita tahu bahawa sekiranya tidak ada satu kawalan dalaman atau internal controls yang lengkap, menyeluruh dan telah diteliti satu persatu, maka perkara ini akan berterusan dari semasa ke semasa. Kita sebut tadi yang Muhammad pengerusi PAC menyebut pendekatan-pendekatan yang telah dibuat ataupun yang akan dilaksanakan oleh PAC berkaitan dengan hal ini, kesimpulannya. Dan disebut juga pada tahun 2018 telah ada laporan oleh EY berkaitan dengan keadaan dalam HRD Corp, tetapi tidak ada sesuatu pun berlaku. Sebab itu dalam konteks ini, kerajaan sekiranya ingin meneruskan kewujudan HRD Corp ini, ya, sekiranya ingin meneruskan, maka perlu membuat satu plan yang komprehensif, meneliti satu persatu dekat mana kelemahan dalam sistem kawalan dalaman ini atau internal controls ini. Kerana apa? Kita lihat untuk tahun 2023, levy yang diterima adalah lebih daripada RM2 bilion. Dan kita lihat jika jumlah syarikat yang perlu mencarum akan meningkat, maka dari tahun ke tahun jumlah ini akan menjadi jauh lebih besar. Sebab itu kalau kita lihat isu utama tadi adalah isu berkaitan dengan penggunaan levy. Kita lihat bagaimana levy digunakan untuk pelaburan-pelaburan, dan sama ada pelaburan ini berisiko atau tidak berisiko, mendatangkan hasil atau tidak mendatangkan hasil. Kita boleh baca dalam laporan tersebut. Kenapa pelaburan ini dibuat bukan menggunakan wang sendiri? Pelaburan ini dibuat menggunakan wang awam, maka risiko kepada pengurusan adalah jauh lebih rendah sekiranya tidak ada satu kaedah untuk memastikan bahawa pengurusan accountable terhadap sebarang keputusan yang dibuat di peringkat pengurusan. Jadi kena ada accountability. Ini PAC nak kena lihat bagaimana ingin mewujudkan satu accountability yang menyeluruh. Maknanya nak buat keputusan ini duit rakyat dan dia accountable for that kalau ada apa-apa yang mereka laksanakan. Dan kalau kita lihat tadi berkaitan dengan levy juga, maka pelaburan menggunakan levy ini keuntungannya pergi kepada siapa? Duit ini duit daripada pencarum, daripada syarikat-syarikat tadi. Tapi yang melaburnya HRD Corp, duit keuntungan daripada pelaburan ini siapa patut pegang? Patut bagi balik ke? Atau patut HRD Corp simpan? Jadi perkara-perkara ini perlu dilihat secara lebih menyeluruh. Sebab itu, saya ingin selain daripada apa yang disebut oleh pengerusi PAC tadi, saya mencadangkan supaya tengok betul-betul way forward. Kalau nak teruskan HRD Corp ini, buat satu-satu apakah key business processes HRD Corp? Apakah internal controls untuk setiap key business processes? Pastikan ada satu persatu. Jadi perkara ini datang 5 tahun ke depan, kita lihat HRD Corp yang jauh lebih baik. Kita tak nak nanti EY dah buat laporan 2018, simpan kepada management, tak disampaikan kepada lembaga pengarah. Ini apa? Kalau ini berterusan, maknanya kita hanya sembang di sini, PAC hanya sembang saja dan kita tidak akan melihat seberang hasil. Dan saya akhir sekali, Tan Sri Yang Pertua, saya ingin menyentuh apa yang disebut oleh pengerusi PAC tadi. Pengerusi PAC menyebut bahawa PAC ini merupakan jawatankuasa yang mempunyai bidang yang cukup luas. Dan pengerusi PAC kata yang ini dimulakan bukan daripada laporan ketua audit negara. Ini dimulakan daripada PAC sendiri. Oleh itu, saya ingin mencadangkan kepada PAC supaya jika kita lihat apa yang berlaku sebelum ini, ya, so, kes HRD Corp ini adalah merupakan historical facts. Benda yang telah berlaku, kita tengok macam mana nak bergerak ke hadapan. Ini sama juga dengan kes 1MDB. Saya masih ingat lagi membaca laporan 1MDB yang dilakukan oleh PAC pada waktu itu, dan benda itu telah lepas. Sebab itu saya nak cadang pada pengurusi PAC, bawa kepada PAC isu berkaitan penjualan 30% blok besar MHB kepada syarikat asing. Bawa sekarang. Pastikan supaya
perkara itu dibuat dengan tata cara yang betul, kerana seperti mana saya dengar penjelasan yang berhormat Menteri Kewangan kedua dalam Mahkamah Khas, asas yang diberikan adalah terlalu remeh, asas yang diberikan adalah terlalu kita kata tak ada asas lah basically. Ya, kerana apa? Dari sudut ekonominya nak 10 bilion dalam tempoh 5 tahun. 10 bilion ini yang akan yang pegang 70% adalah kita. Kalau 70% daripada 10 bilion ada 7 bilion, 3 bilion lagi tak perlu jual pada syarikat asing untuk dapatkan 3 bilion. Kita ada dana-dana dalam negara yang mampu memberikan 3 bilion. Kemudian kata nak tingkatkan efisiensi. Kita tak perlu jual 30% blok pada syarikat asing untuk tingkatkan efisiensi. Kita boleh guna konsultan. Dan orang kata nanti konsultan ini dia ada kepentingan diri sendiri. Sekarang ini pelbagai model konsultansi yang dilaksanakan, performance-based, equity-based konsultansi dan sebagainya. Sebab itu, Tan Sri Ketua, terima kasih atas masa yang diberikan. Saya menyeru pada PAC, ambillah ruang ini. Ya, pastikan bahawa PAC 5 tahun lagi tak melihat isu MHB. Tetapi sebaliknya, lihat sekarang dan pastikan supaya kerajaan tidak meneruskan penjualan 30% tersebut. Terima kasih, Tan Sri Ketua. Silakan Pak Sri Guda. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin memfokuskan perbahasan saya mengenai satu isu sahaja sebagai contoh. Isunya ialah pembelian hartanah. Dalam laporan PAC pada muka surat 110, beberapa pembelian telah dibuat. Pertama, menara Ikhlas 202.5 juta. Kedua, Blok A Sutra Avenue di Kota Kinabalu, Sabah, 16 juta. Ketiga, bangunan Bangsa South, Kerinci, 154 juta. Dan keempat, bangunan pejabat Tapah. Nilai belian tak tahu, tak ada maklumat, tapi ubah suai saja 1.5 juta. Saya merujuk secara khusus kepada kes Menara Ikhlas. Nilai belian telah disebut tadi 202.5 juta tetapi depositnya 120 juta. Diluluskan oleh panel pelaburan. Pembelian hartanah ini sekarang telah dibatalkan. Pembelian dibuat pada 24 Februari 2021. Deposit 120 juta melebihi 50% Tan Sri daripada harga belian. Biasanya ini luar biasa. Biasanya kalau deposit itu 10% saja daripada nilai belian. Perjanjian pembelian adalah perjanjian jual beli. Tetapi kandungan perjanjian adalah lease to purchase. Lease to purchase. Ini saya dapat daripada laporan PAC. Wang deposit tersebut masih belum dituntut daripada pihak penjual. Ini dijelaskan oleh Wakil MOF dalam Lembaga Pengarah pada 1 November 2023. Projek ini tidak jadi, tetapi setelah beberapa tahun, wang deposit ini masih berada di pihak penjual. Kalau kita andaikan interest 3% daripada 120 juta, kalau setahun 3.6 juta. Duit ini ke mana? Itu persoalannya. Kemudian berkenaan Menara Ikhlas ini, transaksi pembelian hartanah tidak dibekalkan dengan dokumen. Tidak dibekalkan dengan dokumen-dokumen lengkap kepada ahli lembaga pengarah HRD Corp. Tan Sri Yang Pertua, matlamat dan fungsi utama HRD Corp adalah pembangunan sumber manusia bagi maksud penggalakan latihan dan pembangunan pekerja, perantis, pelatih dan bukan sebagai institusi pelaburan. Rumusan PAC, saya baca di sini pada para 7.8 muka surat 199. Proses kelulusan pembelian hartanah HRD Corp telah melalui pelbagai kaedah perolehan dan tidak melalui satu proses piawaian
prosedur yang konsisten. Selain itu, terdapat transaksi pembelian hartanah yang tidak dibekalkan dengan dokumen-dokumen lengkap. Akhirnya, Tuan Speaker, kita nak cari penyelesaian. Saya petik syur daripada PAC para 8.6 muka surat 201. HRD Corp perlu mewujudkan garis panduan bagi perolehan aset, termasuk dan tidak terhad kepada limit of authority LOA dan SOP, supaya terdapat satu proses piawaian prosedur yang konsisten dan memastikan pelaksanaannya dipatuhi sepenuhnya. Ini syur daripada PAC Tan Sri, lembut bunyi dia. Tapi ini adalah syur daripada Ahli Parlimen Pasir Gudang yang kawasannya majoriti penduduknya adalah kaum pekerja yang perlukan latihan ini. Syur daripada Pasir Gudang ialah, pertama, lapor ke SPRM telah dibuat. Terima kasih. Yang kedua, lapor kepada Polis Diraja Malaysia PDRM bahagian Commercial Crime di bawah Seksyen 406 Criminal Breach of Trust, pecah amanah jenayah. Terima kasih Tan Sri. Baik, akhir sekali saya jemput pendang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tadi saya tengok tadi Tan Sri Speaker, terima kasih. Bila angkat tu saya pun nak kena hati-hati. Maknanya Tan Sri Speaker dah ada niat dah tu. Jadi silap ya dia buh hari ni. Tapi tak apa. Tan Sri Speaker buat kerja Tan Sri Speaker, saya buat kerja saya sebagai MP. InsyaAllah. Terima kasih Tan Sri Speaker atas peluang untuk berbahas dalam perbincangan melibatkan laporan PAC HRD Corp. Saya ingin terus kepada persoalan yang ingin saya bangkitkan memandangkan masa kita tak banyak pada hari ini. Menerusi dapatan jawatankuasa kira-kira wang negara sejumlah 3.77 bilion hasil daripada kutipan levy daripada majikan digunakan untuk melabur dalam pelbagai aktiviti pelaburan. Ini termasuk pelaburan dalam aktiviti pelaburan berisiko tinggi dengan menggunakan wang levy seperti dengan izin put and call option, sedangkan agensi ini bukanlah sebuah institusi pelaburan, bahkan berpotensi mendedahkan HRD Corp kepada risiko kerugian. Misalnya, pelaburan dalam derivative option. Oleh yang demikian, apakah saranan atau langkah yang boleh diambil sebagai way out dalam hal ini? Apakah HRD Corp boleh digubal agar ia boleh menjadi sebuah badan yang dibenarkan melabur? Tan Sri Yang Dipertua, kutipan levy ini adalah untuk kita reskill ataupun upskill pekerja-pekerja kita yang dibawa masuk dengan latar belakang skill yang berlainan. Oleh sebab itu, saya mohon penjelasan dalam bab ini. Kalau dah nak buat pelaburan, kita pindahlah akta HRD Corp untuk mereka tidak terikat dengan salah laku dalam pelaburan. Tapi sekarang akta ini tak boleh. Jadi kita nasihatkan, inilah pandangan daripada PAC yang perlu diberi perhatian oleh HRD Corp. Oleh yang demikian, kita tengok dalam hal pelaburan ini, didapati panel pelaburan HRD Corp tidak melaporkan aktiviti pelaburan kepada ahli lembaga perkara. Ya, apa ni, Tan Sri Speaker, bila tak lapor, benda tu tak ada dalam SOP, dibuat juga. Jadi tak laporlah, ini satu kesalahan lagi bila tak lapor. Kerana BOD tak tahu. Di atas ini pengurusannya mewajarkan. Pendang minta laluan sikit. Boleh? Okey. Kalau Tan Sri Speaker bagi tambah masa kat saya bagi. Singkat saja, pendang. Setuju tak pendang bahawa dengan levy yang banyak itu digunakan dengan sebaik mungkin, mungkin negara tak perlu lagi kepada pekerja-pekerja asing. Setuju atau tidak? Terima kasih. Pendang, nak tanya satu soalan je. Satu ayat je, boleh? Saya bagi ya. Boleh. Saya Tan Sri Speaker pun baik ni. Terima kasih pendang. Sebab persoalan yang dibangkitkan oleh pendang ni sebenarnya sepatutnya pendang tahu. Sebab semua yang dibincangkan ni, tempoh yang dibicarakan ni, okay, cepat sebenarnya sikit, waktu ya. Yang berumah jadi Timbalan Menteri. Ya. Tak apa lah, soalan lah bagi soalan. Jadi saya tahu sepatutnya tu. Yang buat pendang yang patut yang khabar kat Dewan Yang Mulia ni, apa yang sebenarnya berlaku waktu itu? Itu soalan dia kan? Okey, terima kasih. Apa ni mana? Tadi Goping lah? Ipoh Timur. Okey, terima kasih Ipoh Timur. Yalah,
kita kan setiap JLC dia ada standard operating procedure. Dia ada lembaga pengarah dia yang menguasai. Jadi ada benda yang kita tak perlu lapor sampai ke peringkat kementerian, menteri dan timbalan menteri. Ha. Sebab dia dah ada board dah. Okey, oleh sebab itu tak apa, saya pergi pada saya punya perbahasan saya. Saya nak tanya, dalam hal pelaburan, didapati panel pelaburan HRD Corp tidak melaporkan aktiviti pelaburan kepada ahli lembaga pengarah BOD. Atas pengurusannya, mewajarkan pengurusi panel itu adalah dalam kalangan BOD yang menyebabkan pemantauan tidak dapat dibuat terhadap aktiviti pelaburan secara menyeluruh. Ia menjelaskan fungsi BOD ataupun Board of Director ini sebagai entiti bertanggungjawab terhadap hala tuju HRD Corp. Apakah mekanisme kawal selia yang dicadangkan supaya BOD dapat bertindak dalam ruang lingkup tanggungjawabnya bagi menentukan hala tuju dan fungsi HRD Corp dengan telus dan penuh integriti? Bagaimanakah pengasingan jawatankuasa risiko dan juga audit kepada dua jawatankuasa berbeza dapat memastikan ketelusan fungsi HRD Corp selain memperkukuhkan proses dalaman bagi menamatkan kelulusan panel pelaburan melalui usaha wajar atau due diligence untuk setiap pelaburan? Yang lembaga Mat. Pengarah perlu lebih tegas menjalankan tanggungjawab dalam Yang memulihkan Mat. Peranan dan hala. Saya tak ada masa ni dan habis dah ni. Boleh. Sikit air. Nak teruskan, saya tak bagi dah. Masa. Tansi sikit tak bagi. Dalam tahala tuju, adakah perlunya mekanisme kawal selia yang lebih ketat dengan melibatkan sekali agensi penguatkuasaan seperti SPRM atau audit negara untuk memastikan ia mematuhi garis panduan yang disediakan? Akhir sekali, Tan Sri Yang di-Pertua. Dalam ini, saya terasa terpanggil untuk membangkitkan isu yang berkaitan bagaimana kutipan levy digunakan tak kiralah untuk pelaburan atau latihan reskill dan upskill kepada golongan pekerja. Ia datang bersama amanah dalam tanggungjawab HRD Corp perlu jaga dilaksanakan kerja betul-betul tanpa mengkhianati amanah yang diberikan. Sebelum saya akhiri perbahasan, saya berharap agar pihak HRD Corp memandang serius setiap teguran, ambil saranan, nasihat serta cadangan dan penambahbaikan dengan semangat untuk mengembalikan kepercayaan golongan pekerja, seterusnya memainkan peranan penuh tanggungjawab berdasarkan Akta PSMB 2001 yang seperti mana yang disarankan oleh PAC. Sekian, terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Baik, terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Pengerusi PAC untuk menggulung. Dan mungkin pengerusi nak bagi celahan satu dua. Terima kasih Tan Sri Speaker. Saya mohon bayan baru dulu, YB bayan baru dulu untuk menggulung dan kemudian saya sambung. Silakan. Dan juga mungkin dibantu oleh sahabat yang lain. Terima kasih. Silakan. Terima kasih. Tapi dalam masa 5 minit ni ya. Terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih Masjid Tanah kerana memberi peluang hari ini bersejarah kerana kita bincangkan tentang PAC, laporan PAC julung-julung kali dalam sejarah Parlimen Malaysia. Dan ini adalah keterbukaan Tan Sri Speaker memberi peluang kepada kami. Jadi saya ingin menjelaskan bahawa HRD Corp ini sebenarnya mempunyai wawasan dan visi dan misi yang betul dengan untuk pembangunan sumber manusia di negara Malaysia. Ini adalah satu syarikat atau satu fund yang sangat progresif untuk membantu pekerja. Dan walau bagaimanapun, kita tahu bahawa dalam menjalankan tugas adalah pentingnya pihak pengurusan dan juga board kena melaksanakan tugas masing-masing. Tetapi kita dalam PAC mendapati ada beberapa masalah yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Paya Besar, ya, dan juga Pendang, Pasir Gudang dan juga Putrajaya. Jadi saya ingin menggulung beberapa isu tentang pelaburan. Pelaporan panel pelaburan kepada ALP, ya. Panel pelaburan tidak melaporkan aktiviti pelaburan kepada ALP atas justifikasi bahawa pihak pengurusan bahawa pengurusi panel pelaburan merupakan pengurus ALP. Hanya melapor kepada ALP bila diminta. Namun berdasarkan kepada proceeding bersama mantan ALP, tiada pelaporan dilakukan walaupun setelah diminta untuk pelaporan yang terperinci dibuat. Dalam semua proceeding PAC, kita memberi platform yang adil kepada semua pihak termasuk pengurusan untuk menjawab. Jadi laporan ini kita present secara adil dan terbuka dan juga transparent semungkin, ya. Jadi laporan ini agak komprehensif, dia melangkaui 3 jilid, setiap jilid 200 muka surat.
Isu yang ketiga, kedua adalah unutilized levy, ya. Unutilized levy, jangka tempoh pengkelasan levy ke unutilized levy, sejumlah wang yang tidak digunakan oleh majikan bagi tujuan latihan selepas tempoh 2 tahun. Tetap antara masalah unutilized levy adalah banyak perusahaan kecil sederhana PKS tidak dapat memanfaatkan dana latihan yang telah dicarumkan kerana tidak mencapai kos minimum untuk melaksanakan latihan. Sehingga kini tiada semakan semua oleh ALP dan tempoh selama 2 tahun tersebut masih terpakai sehingga kini. Penggunaan unutilized levy. Keperluan pemantauan dan prosedur operasi SOP yang lebih ketat memandangkan terdapat ketirisan seperti yang dilaporkan dalam lakan. Untuk menjawab isu pembelian harta oleh Pasir Gudang Menara Ikhlas, pembelian Menara Ikhlas telah dibuat pada 24 hari Februari 2021 dengan nilai RM202,500,000. Deposit yang dibayar adalah RM120 juta, iaitu melebihi 50% daripada harga belian bangunan tersebut. Bagaimanapun, pembelian tersebut telah dibatalkan pada November 2021 dan deposit telah dipulangkan berserta faedah sebanyak RM3.2 juta pada 2023. Prosedur tidak teratur atau konsisten yang dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat. Proses kelulusan pembelian harta hartanah HRD Corp telah melalui pelbagai kaedah perolehan dan tidak melalui satu proses piawaian prosedur yang konsisten. Selain itu, terdapat transaksi pembelian hartanah yang tidak dibekalkan dengan dokumen-dokumen lengkap kepada ALP HRD Corp. Saya setakat ini saya kembalikan kepada Chair. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat Bayan Baru. Sebab itu saya ucapkan juga terima kasih kepada empat Yang Berhormat telah pun membahaskan isu HRD Corp ini. Dan kita lihat bahawa yang disentuh oleh YB Bayan Besar tadi tentang kecurangan tata kelola. Jadi kita telah pun membuat rumusan sebanyak 11 perkara. Antaranya ialah untuk mengkaji semula keperluan untuk jadikan badan berkanun bagi HRD Corp ini jadikan sebagai badan berkanun supaya memastikan tadbir urus yang lebih baik dengan merujuk kepada Jabatan AGC Peguam Negara, Jabatan Perkhidmatan Awam dan juga Kementerian Kewangan Malaysia. Dan yang keduanya, ALP HRD Corp juga perlu mengkaji semula kaedah pemindahan wang levy ke tabung unutilized levy bagi memastikan kepentingan PKS terpelihara. Dan antara cadangan juga oleh Putrajaya, maksudnya sindrom duit banyak tapi duit orang. Jadi perkara-perkara tersebut telah pun kita rumuskan dalam kita punya syur kepada pihak yang terlibat untuk memastikan dalam tempoh 3 bulan ini mereka akan kembali semula ke PAC dan melaporkan apakah penambahbaikan yang telah dibuat dan juga usaha-usaha yang telah mereka lakukan di atas syur-syur yang telah dilakukan kepada PAC, daripada PAC kepada mereka. Menjelaskan sikit. Alah, boleh. Dah tak ada masa. Lekas. Apa pandangan Menteri Tanah berkenaan dengan cadangan Putrajaya untuk memasukkan juga kajian BlackRock dalam PAC? Apa pandangan? Saya akan pergi pada itu. Okey, sebelum itu saya sentuh juga pada Pasir Gudang dan juga Kinabatangan berkenaan dengan laporan kecurangan yang telah berlaku. SPRM sebenarnya telah pun saya difahamkan telah pun ada siasatan dan saya benar berharap dan saya mewakili ahli PAC dan seluruh rakyat Malaysia, kita harap SPRM boleh melihat tentang perkara ini dan membuatkan tindakan yang sewajarnya kerana PAC hanya untuk kami siasat dan kami bentangkan kepada laporan itu untuk dibaca oleh orang awam, tetapi kami tiada kuasa untuk bertindak. Bertindaknya yang ada pada pihak SPRM dan laporan polis juga, maksudnya kalau orang awam boleh baca dan melihat perkara-perkara yang dilakukan, ada kecurangan dan sebagainya, boleh buat laporan polis berkenaan criminal breach of trust yang telah pun berlaku. Terpulang kepada sesiapa pun rakyat Malaysia boleh membuat laporan polis. Dan selain daripada itu, Yang Berhormat, saya ada, apakah PAC juga akan sarankan tindakan diambil dengan serta-merta kerana kita lihat business as usual, pegawai-pegawai situ semua ada di situ. Saya sarankan supaya tindakan diambil sekurang-kurangnya mereka digantung kerja sementara siasatan dilakukan. Kalau tidak, it's just business as usual.
kita bahas tapi tidak ada sebarang tindakan diambil. Terima kasih, Jelutong. Saya rasa hari ini bila kita dibenarkan oleh Tan Sri Speaker untuk bentangkan laporan HRD Corp ini dan juga dibahaskan, ini adalah satu pendekatan yang baru, dan saya juga berharap ianya walaupun bukan dalam kuasa PAC tetapi ianya sebenarnya di bawah kuasa kementerian untuk melaksanakan apa juga tindakan tersebut. Muhammad, dan saya sikit-sikit ya, kalau tidak saya tak ada masa, minta maaf Yang Berhormat. Saya pun dah sebut tadi tentang SPRM, tentang laporan polis dan juga hala tuju, kita telah pun bentangkan dalam syur-syur kepada pihak kementerian dan juga HRD Corp, dan berkenaan dengan cadangan daripada pihak Putrajaya itu tadi, saya masih ingat lagi sewaktu saya berkenaan dengan isu BlackRock MASB, minta maaf. Saya pernah duduk di dalam PAC pada tahun 2015, ada isu tentang KLIA2. Pada ketika itu belum habis selesai tapi masih lagi dalam pembinaan, dan kita masuk sebab kita tengok ada pembelanjaan yang melebihi daripada siling yang dibenarkan, dan sebab itu kerajaan mengambil rumusan dan juga show-show PAC dalam membangunkan KLIA2, dan kita telah pun memanggil empat proceeding iaitu AirAsia dan juga MOT pada ketika itu. Jadi untuk isu yang telah pun dibangkitkan oleh Putrajaya, saya rasa bukan Putrajaya saja tapi ada ramai ahli-ahli Yang Berhormat dalam dewan ini yang untuk mengesyorkan kepada PAC untuk melihat MAHB ini supaya PAC masuk dan juga panggil, dan insyaAllah kita akan beri perhatian kepada perkara itu. Saya kira Yang Berhormat boleh tengok laporan penat ahli jawatankuasa saya buat 3 jilid, Yang Berhormat, tebal. Jadi boleh tengok show-show yang diberikan dan juga prosedur yang telah pun kami lakukan. Saya rasa itu saja. Terima kasih Yang Dipertuan Speaker di atas laluan yang diberikan kepada PAC. Terima kasih semua. Baik, terima kasih pengerusi PAC dan seluruh jawatankuasanya, kerana ini ialah di antara gerakan-gerakan yang sedang kita buat untuk mereformasikan parlimen ini. Kita nak terbuka dan semua yang diberi tanggungjawab mengambil tindakan masing-masing. Sebab itu saya juga telah pun mencadangkan supaya bukan saja pengerusi PAC, tapi seluruh yang lain, pengerusi-pengerusi, jawatankuasa select committee juga mengambil tindakan, dan kita akan memberi ruang kepada pengerusi-pengerusi untuk membentangkan hasil-hasil yang telah pun mereka lakukan, kerja kuat yang telah ditunjukkan seperti PAC. Silakan Menteri. Yang Berhormat, Menteri Jabatan Perdana Menteri akan mencadangkan usul di bawah Peraturan Mesyuarat 273, Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Yang Berhormat. Ya. Tuan Sri Peraturan Mesyuarat, Yang Berhormat. Peraturan Mesyuarat apa itu? Ya, usul 273 macam. Ini bukan macam. No. Ini extension. Okey. Sabar. Silakan. Tuan Sri Ketua, mengikut Peraturan Mesyuarat 12-1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan pada pukul 1 tengah hari bagi membolehkan usul menteri di Jabatan Perdana Menteri di nombor 1 dalam aturan urusan mesyuarat, dan usul-usul diputuskan dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga pukul 2:30 petang. Baik, terima kasih. Sekarang saya ingin buka kepada majlis untuk diputuskan. Mereka ahli merumah yang bersetuju, kata setuju. Sebelum itu sila. Saya mohon menyokong. Okay. Tan Sri. Yang merumah kata setuju, kata setuju, sila kata setuju. Yang tidak kata tidak, lebih suara setuju, show disetujukan. Baik, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Peraturan mesyuarat, Yang Mat. Ya, peraturan apa-apa itu? Ini merupakan preliminary objection sebelum Menteri mengusulkan usul terhadap ahli parlimen. Okay, dengar, Yang Mat. Ya. Masih. Perkara peraturan mesyuarat 36.9, Yang Mat. Dalam apa-apa perbahasan tidak boleh disebutkan kelakuan atau sifat-sifat siapa-siapa ahli-ahli parlimen atau siapa-siapa pegawai kerajaan selain daripada kelakuan pada menjalankan urusan sebagai ahli parlimen atau pegawai kerajaan. Ini merupakan antara inti parti, Yang Berhormat Speaker, di dalam usul yang mahu dibentang oleh kerajaan, antara inti parti. Kita baca para kedua, Tan Sri, bahawa Yang Berhormat Macang telah menamakan individu yang menjadi dalang kepada pengambilan MAHB tersebut adalah Sahazwan Haris ataupun Juan, yang merupakan pegawai KWSP. Lanjutan daripada itu, Yang Berhormat,
para empat bahawa dalam perbahasan ahli-ahli yang berhormat tidak boleh disebut kelakuan atau sifat-sifat seperti yang saya katakan tadi 36.9 yang berhormat. Ini merupakan antara intipati tuduhan dalam usul ini untuk menggantung ahli parlimen macam serta-merta dalam untuk tempoh 6 bulan. Penting Tan Sri, lazimnya di dalam parlimen ini Tan Sri, apabila seseorang ahli berbahas ataupun soalannya ataupun perbahasannya menyentuh perkara-perkara di luar tugas seseorang, speaker mempunyai tanggungjawab untuk menegur. Jadi panel ataupun urusannya adalah speaker menegur ahli tersebut. Berbeza dalam kes ini, ahli parlimen Macang membuat satu statement di dalam dewan ini yang kononnya tersentuh sifat seorang pegawai kerajaan dalam KWSP Tan Sri, dan dia akan digantung dengan majoriti dekat sana, pastinya akan digantung selepas ini Tan Sri. Jadi Tan Sri, dalam urusan ini perlu dilihat Tan Sri, 36.12 Tan Sri, 36.9 dalam peraturan mesyuarat, dia tidak define siapa pegawai kerajaan sebenarnya. Tak ada dalam definisi 36.9. Tan Sri buka Perlembagaan Persekutuan perkara 132. Perlembagaan Persekutuan 132. Siapa dia pegawai kerajaan dalam perkara 132? For the purpose of this constitution, the public services are Tan Sri, dalam Perlembagaan Persekutuan, the armed forces, the judicial and legal services, the general public service of the federation, the police force, the joint public services mentioned in Article 133, the public service of each state, and the education services. Sebab itu penting bagi kita melihat tuduhan terhadap macam ini. Pegawai KWSP sama ada termaktub di dalam 7 Suruhanjaya seperti yang didefinekan di dalam Perlembagaan Persekutuan. Itu intipati yang mesti Tan Sri lihat. Adakah EPF ataupun KWSP ini termaktub sebagai pegawai kerajaan? Kita lihat EPF, KWSP ditubuhkan melalui Akta Kumpulan Wang Simpanan Pekerja Tan Sri. Akta 452. Seksyen 3 Akta 452 penubuhan KWSP memberi kenyataan bahawa KWSP adalah satu statutory body, satu badan korporat Tan Sri. Satu badan korporat. Seksyen 3 Akta 452. Baca Tan Sri, dia maya sana. Establishment of the board. Semua meletakkan bahawa KWSP tidak termaktub di dalam definisi pegawai kerajaan di bawah Perlembagaan Persekutuan Perkara 132. Sebab itu Tan Sri, usul ini perlu Tan Sri tarik balik kerana defektif Tan Sri. Tan Sri, kita ada 3 cabang kerajaan, judisial, eksekutif, apalagi satu Tan Sri, legislature. Kita legislature, you are the custodian of this. Kalau ada usul daripada eksekutif, Tan Sri mesti nilai teliti. Kalau defektif, tolak balik Tan Sri. Tan Sri mesti tengok Tan Sri adalah speaker yang adil. Apabila duduk sana Tan Sri, Tan Sri kena buka baju politik Tan Sri. Semua tindakan dan usul mesti dilihat melalui peraturan masyarakat dan Perlembagaan Persekutuan. Tak boleh bulldoze Tan Sri. Saya minta agar Tan Sri ini sangka jahat. Mana boleh kata macam tak boleh benarkan speaker dihina. Jangan hina speaker. Ini kuasa. Tak boleh hina speaker begitu. Tarik balik. Satu suruh buka baju, itu hinaan.
Beluran tarik balik. Tak boleh. Tarik balik. Boleh buat. Boleh buat. Tarik balik. Tak boleh itu. Beluran orang bahas. Speaker adil. Duduk. Masih boleh bahas. Tapi jangan hina speaker. Saya dah bagi ruang kepada Beluran. Jangan hina speaker. Saya minta Tan Sri untuk menanggung mesyuarat ini. Perbaiki usul ini. Baik, duduk semua. Perbaiki usul ini. Baik, duduk. Supaya kita boleh terima kita kalah. Beluran, saya dah bagi ruang. Perbaiki usul ini, Tan Sri. Saya Beluran, minta Beluran. Agar Tan Sri buat baik. Perkara yang bijak untuk menarik baik, balik usul Beluran. Ini. Jangan lanjutkan usul ini. Terima kasih, Tan Sri. Baik, terima kasih. Beluran kawan saya. Beluran pernah duduk di sini. Beluran pernah duduk. Lazimnya saya juga duduk sana sebagai ketua WIP. Ketua WIP di antaranya ialah menasihati kawan-kawan. You dah cross red the line ni. Lebih baik you minta maaf sebelum apa-apa. Saya tunggu daripada 1 hari bulan sampai 7 hari bulan. Kod-kod lah. Baca nak minta maaf saya atas teguran Beluran. Beluran tak buat. Saya dihina dalam YouTube. Speaker ubi kayu lah. Malah pengerusi PN kata speaker harus dicerca. That's very bad. Mesti dia cerca. The word cerca, I know. What does it mean? Calling everybody to cerca me. But I stay here, I sit here, bukan sebagai Johari Abdul. Sebagai speaker. Saya terima. Jadi saya terima, I absorb that. But when you hina pergi kerajaan, that's to be too much. No, whatever you say, saya define-nya sebagai kerajaan. Sebab itu Beluran, Tansri, you are better than me. You know better than me. Kami reda Tan Sri, usul ni. Tetapi mesti dibuat dalam konteks yang betul. No, saya bagi saya definasinya konteks yang betul. Ya. Misal sebab itu saya itu, bangun untuk saya dah buat keputusan. Ya. Ianya konteks yang betul, saya jemput Menteri Jabatan Menteri bacakan usul itu. Silakan. Dan saya akan bagi ruang untuk orang. Tapi Tan Sri, saya lagi kita buat keputusan. Sikit. No, enough. Baca dia, Menteri dan you hujah. Macam tak tuduh. Tan Sri, dia cuma bawa surat layang. Jadi dia kata, sebut surat layang tu dalam surat dewan. Layang. Dia tahu itu surat layang. Maknanya kena siasatlah, betul atau tidak? Dia minta siasat. Apa dia yang sebut surat layang? Dia cakap pembuli. Dia cakap orang tu pembuli. Yeah. Come on. Orang tu pembuli. No, enough. Menteri sila baca. Tansi yang betul. Saya mohon mencadangkan bahawa pada hari Isnin 1 Julai 2024 semasa perbahasan usul menteri di Jabatan Perdana Menteri berhubung dengan laporan tahunan dan penyata kewangan Suhakam, kewangan Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam 2021 dan tahun 2022 di muka surat 37 dan 38 penyata rasmi bertarikh 1 Julai 2024 Yang Berhormat Tuan Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal, Ahli Parlimen Macang telah memaklumkan kepada Dewan berhubung dengan sepucuk surat layang yang telah tular dan didakwa mengandungi maklumat berkaitan dalang sebenar di sebalik pengambilan Malaysia Airport Holding Berhad. Bahawa Yang Berhormat Macang juga telah menamakan individu yang menjadi dalang dalam pengambilan alih MAHB tersebut adalah Syahazwan Haris ataupun Huan yang merupakan pegawai Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP. Yang Berhormat Macang juga telah memberikan perincian surat layang tersebut yang merujuk kepada layanan negatif individu tersebut kepada pekerjanya. Bahawa Yang Berhormat Macang telah membawa perhatian satu surat layang tidak dapat dikenal pasti identiti pengadu dan kesahihan maklumatnya. Perbuatan Yang Berhormat Macang yang merujuk kepada surat layang tersebut telah memberi kesan buruk secara bukan sahaja kepada individu yang didakwa tetapi juga secara umum pegawai agensi di bawah kementerian mungkin teranyanya kerana tuduhan yang tidak berasas ini. Bahawa dalam perbahasan ahli-ahli Yang Berhormat tidak boleh menyebut kelakuan atau sifat siapa-siapa pegawai kerajaan selain kelakuan pada menjalankan urusannya sebagai pegawai kerajaan.
bahawa dakwaan yang bermak macam adalah merupakan satu perbuatan yang seolah-olah menjatuhkan martabat pegawai-pegawai agensi di bawah kementerian yang telah bertungkus lumus dalam membantu anggota pentadbiran dalam membangunkan Malaysia. Bahawa yang bermak macam telah mengeluarkan kenyataan dan dakwaan yang serius dan bertindak membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan. Maka inilah dipersetujui bahawa yang berhormat macam hendaklah digantung daripada perkhidmatan majlis mesyuarat dan jawatankuasa pilihan selama 6 bulan dari tarikh keputusan usul ini diluluskan. Terima kasih Tan Sri. Ada yang menyokong? Saya menyokong. Baik, terima kasih. Yang berhormat, masalahnya tua. Sekarang ialah Yang Ketua. Masalahnya sekarang Jadi Ketua. Sedikit pertanyaan. Ali yang berhormat, sekarang masalahnya ialah usul yang memak menteri jabatan menteri terbuka untuk dibahas. Saya ini, akan bagi seorang sebelah sini. Yang Ketua, ini bukan perbuasan. Yang Ketua, ini dengan peraturan. Bukan dengan peraturan. Baik. Siapa yang nak berucap dulu? Berapa minit? Saya peraturan, bukan berucap. Saya peraturan di mesyuarat. Peraturan berapa tu? Peraturan mengenai berapa? Dengan usul. Peraturan 12, 12, 9 dan 10. Isunya 36, 12, 36, 9 dan 36, 10. B. Baca. Kalau mengikut daripada apa yang ada di sini, ia merujuk kepada 36, 9, 36, 10, B. Ya. Dan tidak merujuk langsung kepada 36, 12. Yang boleh dirujuk kepada jawatankuasa bila ianya mengirukan dan juga menghina dewan. Sekarang tidak ada langsung dalam jadi menteri. 39 tu ada kan? 39 tapi tidak ada yang menunjukkan untuk dirujuk kepada jawatankuasa. Ini bukan kita tak rujuk jawatankuasa ni, gantung terus. Nak digantung pun tak ada. Mana ada jawatankuasa? Itu tak rujuk jawatankuasa pun. Di bawah mana sekarang boleh? Baca dulu aturan mesyuarat. Bawah mana boleh ambil tindakan? Baca aturan mesyuarat. Saya nak bagi wakil sebelah sini berucap. Bagi. Siapa-siapa? Ada wakil, tak apa. Silakan Ketua Bid. Dengar langsung. Silakan. 5 minit dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tan Sri Yang di-Pertua, terima kasih di atas peluang diberikan kepada pihak kami untuk membahaskan usul yang dibawa oleh Yang Berhormat Menteri Undang-Undang sekejap tadi. Tan Sri Yang di-Pertua, perkara asas di dalam undang-undang ataupun di dalam amalan perundangan. Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Timbalan Menteri adalah practicing lawyers. Walaupun sekarang ini dipencinkan ataupun dihentikan. Asas utama di dalam satu-satu prosiding undang-undang ialah proses ataupun prosedurnya mestilah berdasarkan kepada undang-undang. Ini termasuklah juga apabila kita membicarakan mengenai usul yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Menteri tadi, ianya mempunyai, kalau di dalam mahkamah, dalam criminal proceeding dipanggil charges, kalau di dalam civil proceeding dipanggil apa ni, writ of summon ataupun statement of claim, ianya sama saja. Ianya mestilah berdasarkan kepada apa perundangan yang diikuti. Sekejap tadi Yang Berhormat Beluran telah menghuraikan bagaimana pertuduhan di dalam usul ini. Kalau kita lihat, terdapat 7 perenggan. 1 sehingga 7. Perenggan 3, 4, 5 adalah pertuduhan yang boleh dianggap melakukan kesalahan di bawah Standing Order 369. Iaitu yang berbunyi, dalam apa-apa perbahasan tidak boleh disebutkan kelakuan atau sifat siapa-siapa ahli-ahli parlimen atau siapa-siapa pegawai kerajaan selain daripada kelakuan pada menjalankan urusannya sebagai ahli parlimen atau pegawai kerajaan. Perkara pertama yang telah disentuh oleh Beluran. Sepatutnya Yang Berhormat Tan Sri Speaker memperbetulkan atau memastikan adakah orang yang disebutkan di dalam usul ini, iaitu pegawai kumpulan simpanan kumpulan wang Simpanan Pekerja KWSP ini boleh ditakrifkan atau didefinekan sebagai salah satu daripada perkara 369, iaitu sudah tentu mereka tidak ahli parlimen. Adakah mereka ini pegawai kerajaan
adakah pegawai KWSP ataupun mana-mana badan korporat ataupun perbadanan yang lain dianggap pegawai kerajaan dalam konteks perbincangan kita pada masa ini. Jadi itu perkara pertama. Kota Baru, kalau tidak bukan boleh pegawai kerajaan, takkan dia pegawai pembangkang? Adakah dia pegawai pembangkang? Wajarlah. Jadi dalam 36.9, Ya Berhormat Tan Sri Speaker, Ya Berhormat perlu putuskan, buat satu ruling, adakah pegawai-pegawai KWSP didefinisikan sebagai pegawai kerajaan sebagaimana dalam konteks 36.9. Baik. Yang keduanya, saya merujuk kepada perenggan 6 yang berbunyi bahawa Ya Berhormat Macang telah mengeluarkan kenyataan dan dakwaan yang serius dan bertindak membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan. Kalau mengikut standing order kita ini, dalam standing order 36.10, Ya Berhormat Tan Sri Speaker, saya mahu membacakan, adalah salah pada peraturan menggunakan A, perkataan-perkataan derhaka kepada negeri. Salah. B, perkataan-perkataan membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan. C, perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan antara kaum dengan satu kaum dalam Malaysia atau melanggar mana-mana syarat dalam perlembagaan atau akta hasutan. 36.10 ini, Yang Berhormat, satu kesalahan cukup berat yang memerlukan kepada ingredient ataupun intipati kepada kesalahan-kesalahan itu. Adakah dengan seorang ahli parlimen merujukkan satu dokumen walaupun disebut dalam ucapannya sebagai satu surat layang daripada orang dalam KWSP, adakah itu dianggap sebagai mengucapkan perkataan yang derhaka pada negeri? Adakah itu perkataan, perkara, dokumen yang membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan? Adakah itu merupakan satu perkara yang menaikkan bersakit-sakit bermusuhan antara kaum? Akta hasutan? Tidak. Jadi tidak ada di dalam pertuduhan ini, Yang Berhormat Tan Sri Speaker, ianya mempunyai elemen atau ingredient yang menjurus kepada kesalahan di bawah sama ada 36.9 ataupun 36.10. Sebagai solusinya, Yang Berhormat, ada 10 saat lagi. Yang Berhormat Tan Sri Speaker diberikan kuasa di bawah standing order ini, di bawah standing order 36.11. Saya bacakan, jika pada timbangan Tuan Yang di-Pertua bahawa apa-apa usul atau pindaan atau perbahasan yang akan dijalankan lagi di atas usul atau pindaan itu tujuannya melanggar peraturan ini, maka Tuan Yang di-Pertua berkuasa menolak usul atau pindaan itu dan memerintahkan supaya usul atau pindaan itu tidak boleh dibahaskan lagi. Ada perkara yang perlu diteliti oleh Yang Berhormat Tan Sri Speaker, dan ada jalan keluar diberikan oleh undang-undang kepada Tan Sri Speaker. Saya dengar rendah di humbly submit supaya Yang Berhormat Tan Sri Speaker menggunakan kuasa 36.11 untuk menolak usul daripada kerajaan berdasarkan kepada undang-undang dan fakta yang telah saya sebutkan ini. Terima kasih. Baik, saya jemput Syalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya merujuk kepada Kamus Dewan edisi keempat, surat layang adalah surat yang tidak diketahui siapa penulisnya. Biasanya surat yang mengecam, menyebarkan berita buruk ataupun berita palsu dan lain-lain. Dalam bahasa Inggeris disebut sebagai poison pen letter. Oxford Dictionary mendefinisikan poison pen letter sebagai anonymous letter that is libelous, abusive or malicious, iaitu mencemarkan nama seseorang, kesat dan berniat jahat. Ketika Yang Berhormat Macang membahaskan isu yang kita perkatakan pada hari ini, pada khidmat saya, ia adalah merupakan satu perkara yang mencemar kesucian Dewan Yang Mulia ini kerana menggunakan maklumat yang tidak tepat, yang tidak boleh dipertanggungjawabkan, semata-mata bertujuan untuk meraih perhatian
dan sokongan kepada isu yang dibawa berhubung dengan pemilikan minoriti saham Malaysia Airport Holding Berhad MAHB oleh Global Infrastructure Partners GIP. Ketika Yang Berhormat Macang membahaskan isu ini, saya telah cuba untuk mencelah memohon penjelasan sebanyak dua kali Transit Speaker. Tetapi saya tidak diberikan ruang, malah Yang Berhormat Macang terus-menerus menggunakan immunity dalam Dewan ini untuk meraih sokongan daripada ahli-ahli dalam Dewan dan juga daripada masyarakat di luar sana. Isu ini sangat serius kerana ia menjatuhkan maruah orang yang dinamakan dan dituduh menjadi dalang dalam pemilikan saham MAHB itu, individu yang dinamakan Shahazwan Haris ataupun Yuan, tidak dapat membela dirinya kerana adanya immunity di dalam Dewan ini. Dan inilah yang menjadi persoalan besar bagi kita. Yang keduanya, ianya dikaitkan dengan surat layang ini telah pun diperolehi daripada kakitangan KWSP. Ia sudah pasti menjejaskan kredibiliti dan integriti penjawat awam. Kalau tak suka sebut penjawat awam pun tak apalah. Tetapi ia menjejaskan maruah, kredibiliti, integriti dan juga mereka yang bekerja dalam agensi kerajaan maupun badan berkanun. Dalam kes ini, KWSP pekerjanya yang berjumlah lebih daripada 6,000 orang. Ianya bukan saja boleh menimbulkan suasana yang huru-hara, tidak baik, malah boleh menimbulkan syak wasangka daripada kalangan kakitangan KWSP sendiri. Dia boleh kata mungkin orang A yang menimbulkan surat ini. Yang A kata si B. Yang lain pun akan mencari Shahalam, siapa musuh. Nak tanya sikit boleh? Saya ada masa yang sikit saja. Bagi peluang sikit. Nanti saya akan teruskan ucapan ini. Teruskan. Bagi satu minit. Orang akan mencari siapa dia musuh kepada Shahazwan Haris ini. Inilah suasana yang tidak baik yang akan timbul dalam agensi EPF ini. Dan ianya boleh berlaku kepada mana-mana agensi kerajaan, badan berkanun dan seumpamanya. Apatah lagi kalau ianya dinamakan sebagai penjawat awam. Yang seterusnya, Tan Sri Speaker, surat layang ini dia menyalahi prinsip tabayun dalam agama Islam. Shahalam, Shahalam. Dan tidak, Shahalam, saya sikit je Shahalam. Surat layang ni, Speaker, saya ni ahli parlimen. Kalau saya dapat surat layang, saya bawa surat layang tu untuk dibincangkan dalam parlimen. Saya nak beritahu dengan Speaker lah, ini saya lah. Saya ni ahli parlimen, tak ada standard lah juga. Kalau surat layang pun saya terima daripada luar, saya bawa dalam Dewan Yang Mulia ni. Bentong. Saya ni ahli parlimen, tak ada standard lah. Kalau macam tu. Terima kasih, Shahalam. Okey, okey. Memang tak ada standard pun. Shahalam, Shahalam. ISO menang. Malulah sikit. ISO menang. Malulah sikit. Bye. Duduk. Shahalam, tolong landing. Ya. Tansi Speaker, prinsip tabayun dalam Islam ini. Tebuk pendam ke dapat sai pun ni? Dia ni wiring dia. Adalah merupakan wayar. Gerutu ni wayarlah. Saya tak sebut pun, saya tak kacau pun. Tansi Speaker, nak cakap tadi. Saya nak baca pendam. Wiring betul lah ni. Pendam. Saya nak baca Al-Quran, tolong dengar. Kena tengok taman nak bertindih. Pendam, saya nak baca Al-Quran, tolong dengar. Tak ni. Tadi gerutu dia sebut nama saya, Shahalam, sorry. Dia bukan ada pasal pun. Cukup. Siapa yang sebut? Saya tak sebut pendang pun. Tansi Speaker. Jangan nak perasan nak pendang. Baik. Duduk. Silakan Shahalam. Tansi Speaker. Saya nak baca Al-Quran dalam surah Al-Hujurat. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altun nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik yang membawa suatu berita, maka selidiklah untuk menentukan kebenarannya supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan ataupun perkara yang tidak kamu ketahui sebenarnya sehingga menjadikan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Ianya juga bersalahan dengan sunnah Nabi kita, Tuan Speaker.
ya, perkara surat layang ini boleh menjadikan seseorang itu, mendorong ia menjadi seorang pendusta. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kafa bil mar'i kadziban ayuhadditsa bikulli ma sami'a. Cukuplah bagi seseorang itu digelar pendusta apabila ia menceritakan semua yang didengarnya tanpa tabayun. Jadi budaya surat layang ini, Tuan Speaker, tidak sepatutnya dijadikan satu perkara yang boleh kita bahas sesuka hati di dalam parlimen ini. Kita nak jadikan parlimen ini contoh kepada masyarakat di luar sana, membawa fakta yang benar, ya, mengemukakan hujah-hujah yang ada asas, yang ada fakta yang jelas dan yang boleh dipertanggungjawabkan. Syah Alam, sebelum saya habis. Saya nak gulung, Tuan Speaker. Dia nak gulung lah. Kalau kita biarkan perkara ini berlaku, nanti Yang Berhormat Jelutong pun nak cerita pasal surat layang. YB Sik pun nak cerita pasal surat layang. YB Kuala Kurau pun nak cerita surat layang. Sebab saya Pasir Mas pun nak cerita surat layang. Jadi bagilah dalam dewan ini surat layang tu. Dia akan cerita surat Salam. Layang, Tuan Speaker. Saya percaya Yang Berhormat Pembangkang, khususnya rakan-rakan daripada PAS. Surat sayang tak apa. Surat layang tak boleh, Speaker. Surat sayang boleh. Itu dia. Akan turut. Saya percaya rakan-rakan Yang Berhormat daripada Pembangkang, khususnya daripada PAS, akan turut sama menyokong usul ini kerana Yang Berhormat Marang pernah menyatakan pada 22 April 2022 berhubung dengan dakwaan dokumen PAS yang kami bocor. Kami Perikatan Nasional tak PAS dapat. PAS leak dokumen. Yang Berhormat Marang menyatakan tidak perlu layan surat layang kerana tidak lekat di sisi undang-undang. Masalahnya siapa yang buat surat itu pun kita tak tahu. Tidak ada guna layan surat layang ini, nanti kita sama-sama melayang. Tan Sri yang suka, kita semua sayangkan ahli-ahli Yang Berhormat. Kita sayangkan Yang Berhormat Macang, anak muda yang ada potensi menjadi pemimpin di masa akan datang. Tetapi hanya sedikit pengajaran yang boleh menginsafkan beliau. Sebab itulah, Tan Sri Speaker, cutilah 6 bulan. Sayangkan isteri. Tinggal-tinggalkan. Sayangkan isteri, tinggal-tinggalkan. Sayangkan sayangkan anak, tangan-tangankan. Sayangkan macang. Rehat-rehatkan. Cuti-cutikan. Sayangkan macang, usul gantung 6 bulan. Tuan Speaker, saya mohon menyokong. Baik. Tuan Speaker, saya dah bagi ruang cukup. Saya mohon untuk bahas juga. Tuan Speaker, berkenaan dengan apa yang dibangkitkan tentang pegawai kerajaan tu, mungkin saya boleh bagi sedikit pencerahan tentang pegawai kerajaan. Undang-undang. Okey. Undang-undang. Saya je seorang dalam dewan ni tengok. Kalau pihak sana bagi bahas, pihak saya just nak cakap. Bawa akta EPF, section 69A, akta pelindungan pihak berkuasa awam terpakai kepada pegawai EPF. Itu pertama. Kedua, ahli lembaga, panel pelaburan, pegawai disifatkan sebagai perkhidmat awam, section 70 akta EPF. Jadi Tan Sri Yang Dipertua, your decision is correct as usual. Terima kasih. Baik. Tuan Speaker, bagi saya juga nak berbahas. Saya nak minta menteri bagi soalan lagi pembahas. Silakan menteri. Tuan Ketua. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tak adil kalau kita tak berikan peluang untuk macang mempertahankan diri dia. Tak ada, saya tak bagi dah. Okey. Tak bagi. Kalau tak bagi, saya nak bagi pandangan saya sedikit. Tuan Ketua. Okey, sebelum menteri jap bagi pandangan. Dalam konteks di mana macang menimbulkan isu ini tempoh hari, ianya dalam satu sidang tentang Sohakam. Sohakam adalah merupakan an independent organisation yang akan investigate siasat complaints violation of human rights. Dan dalam usul yang dibawa oleh menteri dengan jelas, kalau kita baca para yang pertama, ahli parlimen Macang telah memaklumkan kepada dewan. Dia bukan menuduh. Dia memaklumkan bahawa dia menerima satu surat layang.
Kalau itu pandangan yang ingin diberikan dalam konteks suhakam itu sendiri, cuba kita lihat di mana letaknya. Dia ada khilaf di sini. Kita boleh bawa dia seolah-olah dia menuduh, atau dia sendiri nak memaklumkan, mengapa tidak kita investigate. Kalau betullah kata-kata yang ditimbulkan dalam surat ini, saya juga diberikan tempoh hari, yang mengatakan dengan jelas bahawa orang ini ada melakukan sesuatu bully and belittle. Mengapa tidak kerajaan mengambil inisiatif atau membenarkan sesiapa melalui suhakam investigate sama ada betul ataupun tidak apa yang berlaku. Daripada kita hari ini kerana kita dendam marah kepada seseorang kerana macam menimbulkan banyak-banyak perkara menentang saya penjualan MHAB Malaysian Airport Berhad. Saya ingatkan kita hari ini semata-mata kerana itu nak ambilkan tindakan kepada macam. Saya rasa saya tak akan bagi banyak masalah. I think it is not fair for us here semata-mata kerana nak melihat padan muka kau. Kau timbul sangat perkara yang bukan-bukan ini. Saya ingat. Perkara yang betul pun dikatakan bukan. Maka saya minta beri peluang kepada macam untuk mempertahankan dirinya. Tan Sri, kalau kita lihat daripada segala usul yang dibawa sebelum ini, kita beri ruang kepada mereka untuk mempertahankan diri. Why not this time around, give him a chance to say something, barulah Tan Sri, Tan Sri Speaker. Tan Sri, Tan Sri Speaker, pasal gudang penting Tan Sri Speaker. No. Sikit aja Tan Sri, it is right to be heard. Natural justice. No. Orang yang dituduh perlu jawab apa masalahnya. Right to be heard. Kuasa, natural justice, keputusan saya, yang tak bagi hak kepada yang dituduh menjawab, itulah zalim. Bertentangan dengan artikel 62 kerajaan. This is a federal constitution, Tan Sri. Hak ahli parlimen, dia dipilih oleh rakyatnya. Perlu dihadir. Tan Sri, yang kita pernah gantung Bukit Bukit yang Gajah. Berhormat, yang berhormat, Bukit Gajah. Bukit Gajah. Yang berhormat, Pak Sri Gudang. Tan Sri. Kita ada dua cara. Satu, kalau dia dihadapkan ke Jutong Kuasa Hak, dan itu waktu itu dia berjawab. Tapi dalam kes kita juga ada peruntukan untuk terus menteri buat usul dan dia dikenakan tindakan. Itu amalan biasa dalam dewan ini. Peruntukan. Kita pernah juga menghukum sebelum ini mereka-mereka yang contohnya Pucung dan Padang Serai. Itu yang kedua. Tan Sri, kita pernah hukum. Wah, mana buat peruntukan mana ni jadi petua buat tindakan ni, keputusan ni. Silakan. Saya nak jemput menteri. That's it. Period. Saya nak jemput menteri. Silakan. Tan Sri. Tan Sri, saya ucap terima kasih. Tan Sri, bawa peruntukan mana ni? Tan Sri. Tan Sri bertindak bawa peruntukan mana? Saya tanya. Itu. Baik, dengar menteri. Dengar dulu. Tan Sri. Tan Sri, saya ucap terima kasih pada semualah membagi pandangan. Sebenarnya proses kita ni dalam sistem berparlimen ialah konsep immunity yang kita ada. Tapi disebabkan immunity, hukuman kita juga ialah hukuman yang diberi oleh kita di dalam dewan ini. We are judged by our peers. Itu sebabnya proses ni diwujudkan dalam standing order. Saya terima kasih pada Bangi lah menyebut tentang wakil apa peranan daripada pegawai pada EPF tu, memang dia dilihat sebagai pegawai kerajaan, tak dinafikan. Keduanya dalam standing order 44. Permohonan kita pada hari ini itu macam kata Tan Sri Speaker ni pernah kita lakukan kepada ramai ahli-ahli parlimen. Dan kalau kita tengok pada hari ini, nak katakan proses yang kita buat pada hari ini sesuatu yang agak ajaib tu tak betul lah. Sebab betul lah kata Tan Sri, sama ada kita refer pada Rights Committee ataupun kita boleh hanya terus kepada permohonan pergantungan, dibahas dan kemudian diundi. Contoh-contoh yang berhormat Tan Sri Speaker sebut, kita ada yang berhormat daripada Batu Gajah, yang berhormat daripada Pucung, yang berhormat daripada kita mempunyai Padang Serai, kemudian juga yang berhormat daripada Galang Patah. Jadi permohonan ini, kalau isu pertama boleh dilakukan, jawapan dia ya. Keduanya, saya sebenarnya nak tegur di sini. Bila kita bercakap tentang surat layang dan kita tahu di dalam proceeding parlimen, tadi saya tertarik dengan pengerusi PAK. Bila Yang Berhormat daripada apa ni belah sini tanya kenapa tak boleh diadakan tindakan cadangan, dia jawab, dia kata memang parlimen tak ada kuasa.
Betul, dia mengaku bahawa PAC tak ada kuasa. PAC merujuk dan menilai dan memberikan pandangan. Jadi kita dalam Dewan ni, bila kita berbahas, rakyat telah dengar perbahasan kita. Jadi bila kita sebagai wakil rakyat, kita rujuk pada surat layang. Katakan memang kita percaya isi kandungan surat layang, tapi bukan surat sayang. Surat sayang terpulanglah kita percaya ke tidak. Kadang mungkin Ulu Langat akan percayalah surat sayang daripada surat layang. Tapi isu dia, Tan Sri Petua, bila kita ada surat layang, tanggungjawab kita sendiri siasat. Apa pula speaker nak siasat? Kalau betul katakan ada pegawai pembuli di EPF semua, pergilah kepada Suhakam. Buatlah laporan polis. Tanyalah kepada menteri yang bertanggungjawab pada EPF. Ini is very bahaya. Yang Hormat Menteri. Tapi bila, kejap, biarlah. This is my floor. You have already spoken. Isu dia, Tan Sri Petua, kita ni bertanggungjawab. Kalau kita rujuk kepada dokumen yang sahih, saya yakin kerajaan tak ada masalah. Salah tetap salah. Tetapi jangan kita pakai surat layang sebab kita akan membuka dalam bahasa Inggeris floodgates, semua dalam Dewan guna surat layang. Dan sekarang dengan ada SMS, sekarang ni dengan ada artificial intelligence, tak tahu yang mana betul yang mana salah. Kita ada seorang adik mendiang membunuh diri. Cyberbullying, undang-undang yang ada hari ini tak mencukupi. RM100 je denda. Mak bapak menangis-nangis. Isu dia, Tan Sri Petua, tanggungjawab kita buat undang-undang. Bukannya kita tuduh ikut surat layang kerana orang hantar. Kalau macam itu, Tan Sri Petua, kita duduk kantin kita berbahas tentang surat layang. Tak ada masalah bagi pihak kerajaan. Betul ke salah, kita bincang. Tapi dalam Dewan ni, Tan Sri Petua, kalau kita tidak buat pertetapan, kita akan membuka budaya yang buruk bagi ahli parlimen, peringkat kerajaan dan juga peringkat pembangkang. Jadi saya nak cakap pada Macang, saya faham dan saya simpati dengan Macang. Tapi Macang, sebelum saya duduklah Macang, tadi saya dengar tadi ramai-ramai bercakap. Saya bukan apa, saya memang betul-betul bila saya tengok dalam perbahasan kita, memang kita memang marah, kita jemu, kita benci. Itu tak masalah. Kita ni ahli parlimen. Tapi kita kena bercakap dengan fakta. Kalaulah Macang minta maaf atau Macang kata, okey macam ni, saya mungkin silap. Saya dapat, saya tak percaya, tapi saya nak tanya, betul ke tidak? Tak ada masalah. You qualify your statement. Tapi dia duduk, benda tu viral, Macam parlimen endorse kepada apa yang Macang cakap. Siapa yang membela pegawai kerajaan kat luar tu? Siapa yang membela dia? Keluarga dia, adik-beradik dia? Hanya kerana kita yang berhormat, janganlah kita berkelakuan seolah-olah ini kita melebihi undang-undang. This is not our role. Rakyat undi kita, rakyat hormat kita. Jadi kenalah berkelakuan baik. Jadi saya nak duduk, saya tahu semua tak puas hati, saya nak duduk. Sebelum saya duduk, satu je saya nak jawab pantun. Jangan dibuka pintu luka. Jika dibuka, ikan meluru. Jangan suka mencari salah. Salah kita baiki dulu. Ansi yang dipertua, saya mohon disokong. Terima kasih, Pantun, Menteri. Terima kasih. Saya pun nak sebutlah, I'm very emotional today. Kadang-kadang saya tahu di YouTube ni, bukan orang luar, ahli parlimen juga maki saya. Jadi apa salah saya? Because you all yang buat undang-undang, saya interpret, tapi saya kena maki. Tapi saya taklah rasa nak ambil tindakan. Saya boleh sebenarnya ambil tindakan. Tapi I don't want to do that. Okay, because saya rasa we are all matured. Tapi bila pegawai-pegawai kerajaan dihina, I was a PTD officer. I was an officer. Saya terasa sangat. Untuk itu, ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya lah bahawa usul seperti yang dikemukakan nombor satu tadi hendaklah disetujukan. Tuan Balabagi. Tan Sri. Kalau ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju, kata setuju. Minta Balabagi, Yang Berhormat. Tan Sri. Balabagi, Balabagi. Balabagi. Baik. Minta belah bagi. Belah bagi. Okey, setiausaha kira cukup? Lebih. Okey, kira. Baik, bunyi kalau cing. Kita belah bagi. Tan Sri. Tan Sri Speaker. Bagilah Macang. Sebelum kita buat, baik, bunyi belah bagi. Kita tahu dah majoriti akan menang. Loceng pertama 2 minit. Loceng kedua. Macam pasir gudang, cara apa ni? Cadang dulu, Tan Sri. Pasir gudang. Patutnya bagilah peluang dia cakap sikit. Dah setuju pula lagi. Lah kalau nak hukum. Tak adil pada dia lah. Tak panggil langsung dia berdepan apa semua, tiba-tiba kita buat hukuman terus. Tentulah majoriti akan menekan minoriti. Tentang tadi memang speaker dah bagi satu pembahasan. Dah setuju pula lagi. Satu pembahasan ni. Apa lagi? Dah setuju pula lagi. Kota baru dah bahas. Ambil.
Saya nak bagi 10 minit. Menteri, ni tindak ke atas surat layang ni, Menteri. Nampak satu kezaliman ni di segi persepsi. Minta. Surat sayang lah. Surat layang. Surat sayang, Ulu Langat. Baik, kalau semua setuju, kita boleh mengundi sekarang. Baik, penghitung-penghitung sila ambil tempat. Penghitung-penghitung sila ambil tempat. Baik. Penghitung di blok A, papar. Penghitung di, dan di permatinya ialah Kenawit. Di blok A, Kenawit. Pemati ialah Kubang Pasu. Di blok B, Kapit. Pemati Indra Mahkota. C, penghitung Kulai, pemati Alustar. Blok D, penghitung Selayang, pemati Jerai. E, penghitung Arau, pemati Sibuti, Hang Tuah Jaya. F, penghitung Sungai Besar, pemati Limbang. G, penghitung Kota Baru dan pemati Lenggung. Silakan sekarang, teruskan. Bukan biasanya kita ada 10 minit ke, Tan Sri? Ahli Parlimen Kerajaan boleh pilih untuk berkecuali.
Ulu Langat. Baca balik. Dia ada ni.
kerja dengan masa semua so lambat ke dah. Kami dah tak apalah, it's okay. Ini apa nama ni? Satu lagi je. Satu lagi ya. Apa nama tu? Suku tiga. Betul sanggal. Bil-bil semua habis. Suku tiga. Ya, lima sekali. Kita ada lima sekali. Lima sekali. Okey. Yeah.